pahala kongsi bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini tuan nak buat roti kukus sangkaya versi Thai. Pahala kongsi bersama. Jom kita tengok. Perahan daun pandan. Susu cair 2 tin. Gula perang. Kita masukkan pati santan. Masukkan 4 biji telur kuning. Yeah, masukkan tepung jagung. Kita masukkan sedikit perasa pandan. Kocek dia, bagi dia rata-rata dan sebati. Baru boleh kita hidup api. Kita kocek dia sampai jadi hancur dan halus. Dia jadi likat macam ni. Itu baru kita boleh hidupkan api. Kocek dia dengan api yang perlahan je. Kita kocek dia dari semasa ke semasa supaya dia tidak berkerak. Kita kacau dia sampai dia jadi likat macam kaya tu. Nampak dia dah makin lama makin likat. Kita kocek dia, lama-lama dia akan jadi letup-letup. Warna dia akan jadi merlik. Itu tanda dia dah masak. Ni kita dah boleh hakik ni. Kita katuk api. Takut dia jadi hangit pula. Okey. Dia jadi likatnya tu. Alhamdulillah. Sekarang kita nak buat kukus roti pula. Kita potong kecil-kecil. Kita susun dia. Buat kita nak kukus. Okey, kita nak tengok air dah nidih lagi. Okey, kita akan letak dia punya pengukus. Bismillahirrahmanirrahim. Kita katuk dia. Ni dia sat eh, dia tak lama. Okay, rotinya dia jadikan lembut. Kita boleh akik dia.
Okey, sengkaya ni kita masuk dalam mangkuknya ni. Kita tusun dia. Okey, ni kita bubuh susu full cream sikit. Untuk cairkan dia punya kaya. Sikit je, nanti dia kacau-kacau dia akan jadi cair. Sekarang tuan nak rasa roti kukus kaya. Kita taruh dia punya susu sikit. Susu segar. Cecah kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Roti cecah kaya, tuan buat kaya. Tuan, kami. Sama-sama. Sama-sama. Kasih tak, Wan. Sama-sama. Kasih tak, Wan. Sama-sama. Kasih tak, Wan. Sama-sama. Kasih tak, Wan. Sama-sama. Fadil. Fadil. Osman. Makasih tak, Wan. Tolong masakan. Sama-sama. Amin. Amin. Yasir. Nah, mari. Sama. Kasih tak, Wan. Amin. Waalaikum. Ah, tuan bagi roti sengkaya. Tuan buat kaya. Sama-sama. Sama-sama. Lain-lain tu belum ada eh? Belum pusat eh? Okey, tak apa, nanti bagi dia eh. Okey. Okey. Bye.